It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy staying out of love that wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. You make me wanna say I do, I do, I do, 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 do. Yeah, I do, I do, I do, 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 do. Cause every time before it's been like maybe yes and maybe no. Hai, saya Anga daripada Butik Pengantin Sri Impiana. Saya nak ucapkan selamat pengantin baru kepada Syamim dengan Aiza. Semoga kekal hingga akhir rayat. Terima kasih. I do. Tell me, is it only me? Do you feel the same? You know me well enough to know that I'm not playing games. I promise I won't turn around and I won't let you down. You can trust I've never felt it like I feel it now. Baby, there's nothing we can't get through. So can we say I do? Ucapkan tahniah kepada Tuan Muhammad Syamin. Dah bila sebut sekarang. Terima kasih banyak-banyak sebab undang kami datang. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Semoga sentiasa berkekalan hingga ke jannah. Hi, I would like to congratulate my cousin Syamim and my new cousin Aiza, and I wish they have a blessed marriage forever to Jana. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kami nak ucapkan tahniah kepada Syamim dan pasangannya, so Aiza. Semoga kekal until Jana. Assalamualaikum. Hi. Okay, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada kedua orang tua, mak dan ayah saya yang telah banyak menjayakan majlis perkahwinan saya dengan suami. Juga kepada mak mentua dan ayah mentua di sebelah Terengganu. Kepada kawan-kawan, terima kasih banyak kerana sudah hadir walaupun agak jauh. Dan kepada saudara mara, terima kasih kerana banyak membantu dalam bagi menjayakan lagi majlis perkahwinan saya pada 25 bulan 10 2014. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat Satu Malaysia semua-semua. Dan kita orang punya pertemuan kita orang lah. Sebab ni kita orang boleh kenal. Tak ada benda yang terlalu menarik. Jadi kita orang kenal daripada IT Friendster. Dua Friendster lah memang. Satu baru Facebook. And lepas tu kita orang tukar full. And daripada situ kita orang memang terus continuing lah contact. Sampailah my sister yang first time jumpa saya punya suami. At that time macam dia pun quite confusing sebab diorang, my sister and I bukan lebih kurang. So dia pun macam ni Haiza ataupun kakak dia. So macam tu lah kisah pertemuan dia. Dia tu tak pernah jumpa juga. Jadi ni lepas tu dah kenal suami 6 months kot. So kakak jumpa dulu, dia cakap okay. Then daripada tu surat dia siap jumpa dekat first time kita jumpa kat UITM. So kita jumpa kat UITM lah. So tadi tapi dalam kerja kan? Bawa kerja. So kita jumpa lah kat situ. Kita orang kawan sampai
Love you.